Kenapa berbeza pandangan mazhab tentang kahwin campur Abrahamic religion? Ada boleh, tak boleh. Sedangkan Allah firman dalam surah Al-Ma'idah, boleh. Kalau alasan takut anak huru-hara nak pilih agama, kenapa perlu risau? Kan yang benar, kalau tak pasti, Allah tak turunkan ayat. Baik. Dia kata boleh campur, kahwin campur agama. Bila pula boleh? Kat mana boleh? Nah. Ha. Yang dibolehkan ialah berkahwin dengan perempuan-perempuan Bani Israel yang beragama Yahudi dan Nasara, bukan Kristian yang murtad. Faham lagi? Nah, Bani Israel, mim Bani Israel, Bani keturunan. Keturunan Israel, keturunan dia, kalau kita silah, kita usul siapa kepada Nabi Yakub, Nabi Yusuf. Dan dia zaman Nabi Musa, tok nenek dia itu beriman dengan Nabi Musa guna kitab Taurat. Anak cucu dia ada lagi sekarang boleh berkahwin. Kalau yang perempuan, yang laki-laki tak boleh. Kerana ar-rijalu qawwamun 'ala nisa', mudah kita nak dakwah isteri yang Nasara tadi kepada agama Islam. Itu maksud dia. Tapi sekarang ni nak jadikan boleh pula lelaki kafir kahwin perempuan Islam. Tak boleh dengan ijma' ulama'. Bukan ada khilaf. Okey?